Penjawat awam di Johor khususnya Jabatan Kemajuan Masyarakat KEMAS diingatkan untuk tidak bergiat aktif dalam politik secara terang-terangan seperti memegang jawatan dalam mana-mana parti politik. Larangan itu berdasarkan garis panduan yang telah sedia ada. Menteri Besar Dato' Osman Sapian menegaskan mereka yang didapati masih ingkar dengan arahan itu boleh dikenakan tindakan. Maksud saya ni terang-terang tu kalau dia nak menyokong tu sokong, tapi kalau sehingga dia memegang jawatan, menggunakan kedudukan dia sebagai platform untuk berkempen kerana nak menang jawatan tu, itu terang-terang tak boleh. Tidak, tak? Dan memang tidak dibolehkan. Bukan kata tak boleh, tak boleh dibolehkan. Itu dalam garis panduan penjawat awam. Melainkan dapat lulusan khas daripada Ketua Perkhidmatan. Terdapat 179 orang daripada 1,650 orang kakitangan KEMAS di seluruh negeri ini didapati memegang jawatan penting dalam politik. Beliau menjelaskan 5 pegawai telah meletakkan jawatan dalam KEMAS kerana mahu kekal aktif dalam politik manakala selebihnya meletak jawatan. Dato' Osman juga mahu KEMAS sentiasa bekerjasama erat dan setia dengan Kerajaan Negeri Johor Pakatan Harapan bagi menjalankan peranan masing-masing demi kebaikan semua. Beliau turut menyeru agar seluruh warga KEMAS berkongsi idea, berpandangan jauh dan sentiasa memikirkan hal masyarakat, membawa masyarakat Johor ke aras yang lebih berdaya saing dan makmur. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri program perjumpaan anggota Jabatan Kemajuan Masyarakat KEMAS di Dewan Raya Taman Bukit Indah, Johor Bahru.